أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Jadi kali ini kita akan bincang tentang tahun-tahun akhir kematian Syekh Badu Zaman Said Nursi Al-Kurdi, salah seorang ulama yang hidup pada zaman Turki Osmaniyah, penubuhan kerajaan Turki sekuler sehinggalah ke akhir hayatnya pada tahun 1960. Beliau terlibat dalam banyak peperangan di awal, di akhir-akhir hayat kerajaan Turki Osmaniyah. Beliau juga terlibat di dalam peperangan di awal-awal kemerdekaan kerajaan Republik Turki moden. Dan banyaklah kisah beliau, perjalanan beliau di dalam berdakwah kepada orang-orang Turki yang telah mula diresapi oleh fahaman sekularisme. Pada 31 bulan Disember 1959, sekali lagi Ustaz Said Nursi melawat Ankara kerana memenuhi undangan 3 orang ahli parlimen Parti Demokrat. Ini antara kisah perjalanan beliau lah. Hari berikutnya, 1 bulan Januari 1960, beliau pergi ke Istanbul dan diberi sambutan hangat di sana. Akhbar-akhbar meletakkan gambar beliau di muka hadapan. Pada 3 hari bulan Januari 1960, beliau kembali semula ke Ankara. Di Ankara beliau telah ditemuduga oleh seorang wartawan majalah Time dari Amerika Syarikat. Satu wawancara yang panjang lebar. Pada 18 bulan Mac 1960, Ustaz Said Nursi jatuh sakit yang agak teruk. Beliau sedang menderita demam sejuk. Doktor pun menyuntiknya dan ia pun terus lena sekejap. Pada pagi 19 bulan Mac 1960, Said Nursi bangun dan dia kelihatan sihat. Beliau mengambil air sembahyang dan menunaikan sembahyang subuh. Selepas itu, beliau memanggil semua murid-muridnya dan memeluk mereka. Kemudian, beliau menyatakan hajatnya untuk menuju ke Urfa. Ke Urfa. Urfa ni di mana? Urfa ni di tenggara Turki. Ustaz Said Nursi sampai ke Urfa pada 21 bulan Mac 1960 jam 11 pagi. Beliau menginap di bilik nombor 27 tingkat 3 di Hotel Ipek Palace. Sebaik saja berita ketibaannya tersebar, penduduk sekitar pun berbondong-bondong datang ke hotel tersebut untuk bertemu dengan beliau, bersalam dengan beliau untuk mengambil berkat. Apabila diketahui oleh pihak berkuasa, pihak polis, pihak keselamatan, maka pihak keselamatan, pihak polis telah datang berjumpa dengan Ustaz Said Nursi, minta beliau kembali ke Amir Dag sebab beliau dikenakan tahanan pergerakan. Tetapi kata Ustaz Said Nursi, beliau enggan pergi kerana keadaan beliau yang sudah uzur. Kata Ustaz Said Nursi, saya datang ke sini bukan untuk kembali ke sana. Awak lihat sendiri keadaan saya. Mungkin saya akan mati di sini. Kata-katanya itu adalah benar. Pada jam 3 pagi 25 hari bulan Ramadan 1379 Hijrah, bersamaan 23 hari bulan Mac 1960, Ustaz Badu Zaman Said Nursi menghempuskan nafasnya yang terakhir. Berita kematiannya tersiar di muka hadapan akhbar-akhbar di Istanbul dan Ankara. Jadi beliau, Ustaz Badu Zaman Said Nursi, meninggal pada 25 hari bulan Ramadan 1379 Hijrah. Pengurusi Parti Demokrat Bandar Urfa iaitu Muhammad Khatib Oglu dan lain-lain kenamaan Urfa membuat keputusan mengkebumikan Ustaz Said Nursi di Dergah Khalilur Rahman, iaitu satu tempat
pengkebumian yang terkenal di kawasan Urfa. Beribu-ribu orang menyembayangkan jenazah beliau di Masjid Ulu dan beribu-ribu lagi mengiringinya ke kubur. Kesemua kedai dan pasar di bandar tersebut ditutup. Ustaz Said Nursi dikebumikan di Dargah Khalilur Rahman pada hari Khamis, 24 hari bulan Mac 1960 selepas solat asar. Ini pada mulanya jenazah beliau telah dikebumikan di Dargah Khalilur Rahman di Urfa. Dua bulan selepas kematian Ustaz Said Nursi, anasir-anasir sekular dalam tentera Turki telah menggulingkan kerajaan Parti Demokrat. Pemimpin-pemimpin baru ini menganggap diri mereka berkemajuan, tapi mereka sebenarnya menentang Islam. Pada waktu tengah malam, 12 hari bulan Julai 1960, satu pasukan tentera memasuki bandar Urfa dan mengorek kubur Ustaz Said Nursi di hadapan adiknya sendiri, iaitu Abdul Majid Nursi. Mayat beliau dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam sebuah keranda dan seterusnya diterbangkan ke Isparta dalam sebuah kapal terbang tentera. Jadi pada bulan Julai 1960, pihak tentera datang mengorek kubur Ustaz Badu Zaman Said Nursi di hadapan adiknya yang bernama Abdul Majid Nursi. Sebab apa? Ada adik dia untuk mengesahkan kedudukan kubur dan mengesahkan bahawa mayat tersebut adalah Syekh Badu Zaman Said Nursi. Kemudian pihak tentera memasukkan jenazah Syekh Badu Zaman Said Nursi ke dalam keranda, kemudian diterbangkannya ke Isparta. Jenazah Syekh Badu Zaman Said Nursi telah dibawa ke Isparta dan dikebumikan di sana, dan sehingga kini tidak diketahui di manakah kubur beliau yang baru. Maknanya jenazah beliau telah disembunyikanlah daripada orang awam Turki. Jadi hanya pihak tentera sajalah yang tahu di manakah jenazah beliau telah dikebumikan. Jadi itulah kisah Syekh Badul Zaman Said Nursi di akhir hayat beliau sehingga kematian beliau. Mudah-mudahan kita mengambil iktibar dan mendapat pengajaran yang baik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.